Okay guys, so jom kita sambung dengan Krebs Cycle pula. Okay, Krebs Cycle adalah apabila kita dah hasilkan pyruvate tu. Okay, kita dah berjaya splitkan glucose into 3 carbon molecule pyruvate. 3 carbon molecule pyruvate saya lukis lah sebab dia macam senang nampak sikit. So dia dah tak ada phosphate tu. Now, if ada oksigen, okay, if there are oxygen available, dia akan masuk ke dalam mitokondria. Dan seterusnya dia akan buat Krebs cycle menghasilkan lebih banyak NADH dan juga FADH2 yang akan pergi kepada elektron transport chain di mana oksigen tersebut akan digunakan sebagai final electron acceptor. Kalau tiada oksigen ni, which is our final electron acceptor, dia akan pergi another pathway yang dinamakan sebagai fermentation, di mana dia tidak dapat masuk ke dalam mitokondria. Okay, so untuk kalau ada oksigen ni, kita nak tengok dulu kalau ada oksigen ni, apa yang akan berlaku adalah dia akan masuk di dalam mitokondria ni kan. So pyruvate ni sekarang dia masih berada dekat cytoplasm of the cell. So kita bayangkanlah, yang ni saya tak nak tengok lagi, fermentation, so kita padam dia. So kita bayangkan, the process happen dalam sel awak, ada nukleus, lepas tu kat luar tu ada this thing, which is the mitochondria. So sekarang ni pyruvate kat luar, dekat bahagian cytoplasm. So dia nak kena masuk kat dalam ni. So macam mana nak masuk dalam ni? Apparently pyruvate dia macam a bit too big untuk masuk ke dalam mitochondria. So what happen is kita nak kena kecilkan dia lah. Kita nak kecilkan dia kepada 2 karbon saja. Okay, 2 karbon saja dan kita nak pastikan dia boleh masuk Krebs cycle seterusnya, right? Kita nak pastikan dia boleh masuk Krebs cycle seterusnya. So Krebs cycle tu berada dekat mana? Krebs cycle tu berada dekat dalam inner membrane ni, dekat bahagian matrix of mitochondria. So dekat bahagian dalam ni. So dia kena pass 2 membrane. Okay, dia kena pass 2 membrane untuk masuk ke dalam ni. So to do that, to pass 2 membrane ni, dia kena undergo satu proses yang dinamakan sebagai proses link reaction. Okay. So this link reaction akan tukarkan pyruvate menjadi 2 karbon yang dikenali sebagai acetyl dan dia akan attachkan 2 karbon ni dengan coenzim A. Okay, so kenapa dia attachkan dengan coenzim A? Sebenarnya adalah sebab coenzim A ni dia act as macam chop tempat. Okay, dia chop tempat untuk something else nanti. So kita akan masuk Krebs cycle, so that Krebs cycle dia akan bind dengan 2 karbon daripada acetyl ni. Coenzim A ni chop tempat untuk dia, untuk bind dengan 2 karbon ni. So anyway, to do this, to become acetyl coenzim A ni, to become acetyl coenzim A ni dan secara tak langsung enters the matrix of mitochondria, the reaction occur would be, first kali dia akan daripada 3 karbon jadi 2 karbon saja. So dia kena buang karbon dia. So karbon dibuang dalam bentuk carbon dioxide. Dan untuk dapatkan coenzim A ni maksudnya dia kena add in coenzim A. And this process is actually not that easy. Okay, sangat-sangat susah. Siap ada a few other types. Okay, dia ada type yang berbeza macam malic aspartate shuttle and everything. So yang tu korang dah tak perlu belajar lagi. Yang penting korang tahu dia punya konsep yang ini saja dulu, which is in the link reaction, carbon dioxide is being removed, and then carbon is being removed in form of carbon dioxide, and then coenzim A is being fixed with it. But to do this, it needs to elevate dia punya energy. Okay, dia kena elevatekan energy level dia to the point dia boleh buat semua ni lah. So this reaction is actually coupled with oxidation. Okay, siapa yang oxidizekan dia? Dia adalah NAD. NAD akan oxidaikan dia menjadi NADH++. Okay, so NAD akan buat ni lah, NAD. Right. Sekejap ya. Ada gangguan sikit.
Okay, so sorry tadi ada gangguan sikit. My cat were like cakar-cakar kaki. So anyway, kita sambung kita punya ni. Dia perlu untuk pyruvate jadi acetyl coenzyme A ni, daripada pyruvate jadi acetyl coenzyme A, dia akan remove carbon by being carbon dioxide, and then they fixkan coenzyme A, dan this reaction will require NAD+. NAD+ will oxidize the pyruvate, and then the NAD+ will be reduced to NADH+, H+. So dekat sini awak boleh nampak berlaku dua lagi perkara kan, which is decarboxylation dan juga oxidation. So actually nama this link reaction juga boleh dikenali sebagai oxidative decarboxylation. Sebab link reaction tu macam seolah-olah awak cakap dia berlaku transformation dalam diri dia. Okay, macam berlaku transformation dalam diri dia. Tapi awak kena detailkan juga jenis transformation dia, sama ada dia punya mata dia bertukar warna ataupun rambut dia tukar jadi balayage kan, yang ada highlight lah, itulah inilah. So dekat sini link reaction apakah yang berlaku sebenarnya? Dia berlakunya oxidative decarboxylation. Okay. Okay, sekarang baru kita nak masuk the Krebs Cycle. So, dalam Krebs Cycle, nak mudah sebenarnya memang kena hafal the substrate dulu. Okay, nak mudah kita hafal substrate dulu. So, bagi saya masa sikit untuk tuliskan the substrate untuk korang. I have a trick untuk senang hafal. Okay, setakat beberapa student yang pernah lalui this process, dia orang kata memang menyenangkanlah trick tu. Okay. So, apakah dia punya trik dia? Trik dia sebenarnya adalah nyanyi lagu birthday. Again, hafal all this citrate, isocitrate, alpha-ketoglutarate, succinate coenzyme A, awak nyanyi lagu birthday. Saya sendiri pun gunakan benda tu. Masa saya nak tulis ni tadi, saya nyanyi dalam otak saya lagu birthday tersebut. So, since I cannot paksa you guys nyanyi, and actually saya memang sangat tak pandai nyanyi, saya ada tone deaf and everything, so you just have to bear with me. Boleh? So saya nak start nyanyi. Boleh? I hope you guys don't mind. Saja je. So anyway, citrate, isocitrate, alpha-ketoglutarate, succinyl, succinate, fumarate, malate, oxaloacetate, right? So, of course benda ni macam susah nak hafal at first, tapi lagu tu insyaAllah at least report you rasa positif lah. Okay, so benda nak hafal mana ada senang, hafal lagu pun sebenarnya susah kan. So anyway, what gonna happen is, okay, so nama dia Krebs Cycle. So dalam Krebs Cycle, coenzyme A yang saya cakap tadi untuk acetyl coenzyme A kan, coenzyme A kan dia macam chop tempat saja. So dia chop tempat untuk siapa? Sebenarnya dia chop tempat untuk oxaloacetate ni. So oxaloacetate ni adalah 4 carbon molecule. So it is very useful untuk you hafal juga dia punya berapa carbon dia. Okay, yang ni pula 5 carbon molecule. Isocitrate pula ada 5 carbon juga. Betul. And 5 kejap dah dia 6. Sebab dia ada pertambahan nanti, okay? So, sebentar maaf, cakap 5 pula. Sebab 4, 5 kan? Alasan. So, 6 carbon. Buat macam ni lah. Ke lagi serabut? Letak bawah lah. 6 carbon. Sebab nanti kita akan kena tengok dia punya reaction pula, right? So, alpha kita tarik ni 5 carbon. Yang coenzyme A ni, dia ada, saya letak atas lah, 4 carbon. And then succinate, dia ada 4 carbon.
fumarate pun 4 karbon, and then malate pun 4 karbon. So oksaloasetik ni tadi 4 karbon. So apa yang akan berlaku adalah the coenzyme A ni akan dibuang. Okay, coenzyme A, 2 karbon ni, 2 karbon dengan coenzyme A, kita buang coenzyme A dia. Instead, kita akan masukkan oksaloasetik dalam dia. Okay, so 2 karbon tu, 2 karbon ni akan bertambah dengan 2 karbon campur dengan 4 karbon. So, jadilah dia 6 karbon citrate. Okay, dalam proses ni dikenali sebagai condensation. Okay, proses ni dikenali sebagai proses condensation. So, dia tak perlu lagi dah untuk, sebab kan kita belajar sebelum ni kalau nak letak fosfat pun kita kena ada energi bertukar-tukar kan, macam kena guna ATP ataupun kita kena gunakan oxidation. Tapi yang ni dia nak tambah 2 karbon dengan 4 karbon kot, banyak kan, lagi besar. Tapi tak perlu pun buat oxidation tersebut sebab dekat bahagian atas ni kita dah letakkan coenzyme A. Nak dapat coenzyme A ni dia kena buat oxidation already. So seolah-olah macam dia dah prepare kat awal-awal dan coenzyme A tu cop tekan tempat untuk dia saja, right? Okay, so next, citrate ni dia akan jadi isocitrate pula. So macam awak tahu, daripada nama dia je, citrate jadi isocitrate, 6 karbon kepada 6 karbon, jadi dia jadi isomer dia saja. So proses ni dinamakan sebagai isomerization. Dan apa yang berlaku adalah simple, dibuang air, lepas tu dia minum balik air. Alright. So, the next process pula daripada isocitrate jadi alpha ketoglutarate. So, kat sini kita kena tengok dia punya bilangan karbon dia. So, daripada 6 karbon jadi 5 karbon, apa yang awak ramalkan berlaku? Yes, that is correct. Dia akan remove carbon molecule 1 kan. Daripada 6 jadi 5, of course dia akan remove 1 carbon. So, dia remove dalam bentuk apa? Dia akan remove dalam bentuk carbon dioxide. But then again, to do this, dia tak adalah macam kita bernafas je tau. Tak. Kita bernafas sebab memang ada molecule of carbon dioxide dalam badan kita kan. Cuma ni dia memang asalnya badan dia adalah carbon. Seolah-olah macam awak nak tanggalkan sebelah tangan awak je kan. So dia tak adalah satu proses yang mudah, sakit nak tanggalkan tangan awak tu. So awak nak buat macam tu, awak perlukan energi, kekuatan dan ketabahan yang kuat. So apa yang awak kena buat? Awak kena elevatekan the energy of the isocitrate ni. Macam mana nak elevate energy? Kalau you gunakan ATP, you rugi. Jadi kita gunakan satu lagi cara, which is kita boleh oxidizekan dia. So dekat sini, before dia dapat buang carbon dioxide tu, dia akan buat oxidation first. Here, NAD plus yang akan datang. Okay, so NAD plus yang akan oxidizekan dia. So NAD plus akan reduce to become NADH plus. H plus, kenapa kena letak juga plus ni? Sebab kita nak balancekan the equation. Sebab NADH ni nanti dia equation dia adalah NADH plus H2. Sebab H2 tak boleh wujud dalam keadaan ion saja waktu ni. So kalau kita nak balancekan the equation nanti, dia akan jadi macam bawah ni lah. Okay, so I'm gonna write down the NAD plus H plus itu. Dan barulah dibuang dia punya carbon dioxide. Dapatlah awak 5 carbon alpha ketoglutarate, and here nama reaction dia adalah awak nampak ada oxidation dan awak nampak ada decarboxylation. Maka nama dia kalau nak jadikan smooth, dia boleh panggil dia sebagai oxidative decarboxylation. Alright, so next one pula dekat sini, daripada 5 carbon jadi 4 carbon saja succinyl coenzyme A. Okay, so kita nampak ada perkataan coenzyme A ni kan. Sasa nanti last dia akan tambah coenzyme A. Okay, bukan tambah dari dia ni, dia tambah daripada tempat lain. Okay, so saya buat arrow lain lah, arrow macam ni. Okay, daripada coenzyme, daripada kita punya Krebs Cycle, daripada kita punya matrix of mitochondria tu, dia akan fix dengan kita punya bahan intermediate dalam arrow ni nanti. Okay, daripada alpha ketoglutarate nak jadi kepada succinyl coenzyme A. So daripada 5 carbon jadi 4 carbon saja. Can you tell me what happened? How kita nak dapatkan 4 carbon je daripada 5 carbon? Of course, kita kena removekan 1 carbon. So remove in the form of carbon dioxide. Again, sama juga macam kita cerita tadi. This process is not that easy. Awak bayangkan awak semua kaki awak adalah carbon. Paha awak karbon, badan awak karbon, kepala awak karbon, tangan awak karbon, dan awak nak kena buang satu daripada your organ, daripada your anggota ni. So it's not easy kan, semua benda tu bercantum kan. So awak nak keluarkan dia, awak memerlukan ketabahan, willpower yang sangat kuat. So where does this power come from in alpha ketoglutarate? It actually come from the
oxidation. Okay, dia oxidize first, dia being oxidized dan dia being energy elevated. Okay, dia change dia punya energy level dia, barulah dia boleh buat all this. So NAD plus will oxidizekan dia. NAD plus akan jadi reduced to become NADH plus H plus. So this process you nampak berlaku buang carbon dioxide, so decarboxylation dan juga berlakunya oxidation. So awak boleh panggil dia sebagai oxidative decarboxylation. Oxidative decarboxylation, bawah tu dah ada kan? Okay, oxidative decarboxylation. So kalau you guys perasan, sebenarnya step ni sama dengan step yang kita pernah discuss dekat link reaction tadi. Okay, dekat atas ni, link reaction. Sebab dia memerlukan carbon dioxide dibuang, lepas tu dia dapatkan coenzyme A, and this process is actually being coupled with oxidation. Okay, siapa yang oxidizekan dia? NAD+. NAD+ will be reduced. That's why NAD+ ni juga boleh dikenali sebagai electron carrier. Tugas dia, okay? Tugas dia untuk carry electron. Sebab kita nampak dia dapat H kan? So maksudnya dia dapat elektron lah. So dia boleh jadi carry electron. Right? Antara tugas dia ni popular jugalah soalan ni. Apa tugas NADH+. So tugas lain dia adalah untuk oxidizekan dia bahan. Right? So next pula, succinyl coenzyme A. Ingat macam yang saya cakap sebelum ni. Coenzyme A ni dia just chop tempat untuk seseorang je. So siapakah yang dia chopkan tempat tu? Rupanya dia chopkan tempat untuk phosphate standalone, phosphate inorganic. Okay, phosphate yang memang ada dekat dalam matrix of mitochondria sebagai dia seorang. Ingat, inorganic tu maksudnya dia tak ada oksigen ke, dia tak attach dengan apa-apa. Contohlah macam yang ATP kan. Kita ada ATP. Tengok kat bahagian kiri ni kan. ATP ni adalah adenosine. Adenosine tu adalah you punya salah satu komponen dekat dalam awak punya DNA. Ada T dengan A, C dengan G kan. So adenine ni yang A tu lah, okay? Dan dia bukan setakat macam chemical punya elemen A, tak wujud kan. Dia adalah macam ada base dia, lepas tu dia ada H dia ada O dia, and then dia attach dengan P kan. So P ni ada H attach dengan H attach dengan O juga, so dia dah jadi organik lah untuk ni. So ATP ni organik, kalau dia seorang-seorang je, dia ni saja, okay, tak bind dengan sesiapa, so itu jadi phosphate inorganic. So now here to add something, phosphate inorganic ni pun walaupun kecil kan, nak add dia ke dalam something else. Let's say lah, kita punya badan tadi kan, tiba-tiba nak tambah satu lagi jari dekat kita punya tangan. Do you think it's easy as gum je? Tak kan? Sebab jari tu confirm kita nak functional. So that's why dia memerlukan coenzyme A ni untuk chopkan tempat dia, sebab energy level telah pun diubah ketika waktu oxidative decarboxylation sebelum ni. So bila dah ada coenzyme A, apa yang berlaku adalah coenzyme A akan being displaced. Okay, perkataan dia adalah displaced pun boleh guna perkataan ni. So coenzyme A being displaced, so coenzyme A ni keluarlah, okay, by phosphate inorganic. So sekarang kita boleh bayangkan succinyl ni akan dapat phosphate instead of dia jadi succinyl coenzyme A. Tapi phosphate tu tak stay lama. Kenapa? Sebab apa yang kita buat, kita nak masukkan phosphate dekat sini sebab kita nak pastikan diorang ni akan sama level dengan GDP. Okay, what is GDP pula? Okay, so sebelum ni awak belajar ATP. ATP kan saya cakap adenosine ni komponen dalam DNA kan. So awak tahu sebelum ni ada A, T, C, G. Betul tak? So GDP tu yang ni lah. GDP. Okay, so dia boleh jadi GTP triphosphate. Kalau dia diphosphate dia jadi GDP. ATP kalau diphosphate saja jadi ATP. So adalah semua ni TTP, CTP ni, tapi kita tak gunakan those as our energy currency. Our main energy currency would be ATP, right? So GTP selalunya digunakan oleh bakteria, right? So GTP bila dia dapat fosfat tu dia ambil kan. Okay, sekali lagi, succinyl coenzyme A ni, coenzyme A tu ditukar dengan fosfat inorganic. Lepas tu GTP ni rembat fosfat tadi tu. Okay, so tinggallah succinyl kita tu. Okay, tinggal succinyl kita jadi succinate.
And cerita dia tak habis sebab kita tak gunakan GTP sebagai kita punya energy level kan. So GTP ni apparently dia sama level energy dia dengan ADP. Yes, lebih kurang je. Jadi dia boleh kau team. So apa yang berlaku adalah GTP akan paskan dia punya phosphate. Okay, dia akan bagi phosphate dia kepada ADP ni. Jadilah ADP. Dapatlah kita satu ATP. So from here you dapat ATP daripada succinate coenzyme A jadi succinate, dapat satu ATP, maka proses ini dipanggil sebagai substrate level phosphorylation. Sebab kalau daripada satu substrate ataupun satu compound jadi another compound menghasilkan ATP, kita panggil dia sebagai substrate level phosphorylation. Right? Okay, so next one, succinate ni pula dia akan jadi fumarate. Okay, so dekat sini cara saya ingat adalah saya nampak F. Okay, F ni maksudnya Fadilah datang. What is Fadilah? Fadilah is our next coenzyme. Okay, our next coenzyme yang akan buat oxidation. Sebelum ni awak mengenali only NAD plus saja. Sekarang awak kena kenal FAD pula. So FAD ni, FAD tak ada plus kan? NAD awak kena tulis plus sebenarnya. So kalau saya tak cerita dalam sebelum-sebelum ni, please biasakan diri now tulis plus. Okay, kadang-kadang saya terlampau excited. So saya macam terlepas pandang benda tu. Okay, tapi saya tak ambil exam, tak apa. Korang kena ambil exam yang bahaya ni kan. Okay, so NAD. So FAD ni, okay, dia akan oxidizekan this succinate. So dia akan reduce to become FADH2. Okay, the FAD sebab redox reaction, kalau dia oxidizekan orang, maka dia akan reduce untuk jadi FADH2. Okay, again, now you nampak FAD boleh oxidizekan orang, NAD plus pun boleh oxidizekan orang. So apa function dia orang ni? So you boleh cakap tadi electron carrier sebab dia dapat H plus kan. And then you boleh juga panggil dia sebagai, kalau dia mengoksidiskan orang, maka you boleh panggil dia sebagai oxidizing agent. Okay, dan dia being reduced, jadi dia adalah oxidizing agent. Alright, so ni antara dua jawapan, dua benda popular dan jawapan yang akan diterima lah kalau ditanya apa function FAD dengan NAD+. Right? Kalau dia tanya apa function dia untuk oxidize kan, awak kena cakap lah dia nak elevate the energy. Alright. So sama juga ini. Dia elevate kan the energy to become the fumarate. So now the fumarate akan menjadi malate. So cara saya ingat juga perkataan ni, bila fumarate ni seolah-olah macam dia fume with anger. Pernah dengarkan perkataan tu? Fume. I am fuming with anger. I am so angry. I'm so angry because I didn't get the chocolate. So whatever lah. So fuming with anger. Kalau you sangat-sangat marah, apa yang you nak buat? Marah orang lah kan? Gosh, tak baik lah marah. So what should you do is minum air, ambil wuduk, betul tak? Ataupun kawan you terlampau marah kan? Apa you buat? You siram dia dengan air, betul tak? You renjir-renjir sambil baca doa, selawat and everything. Memang mampus lah korang kena belasah dengan dia kalau buat macam tu kan. Aku tengah marah, aku nak renjir-renjir pula. So just nasihat dia lah, pergi ambil wuduk ke, minum air dulu ke kan. So that is what happen. Fumarate ni dia akan dapat air. Okay, dia akan dapat air. So kalau tambah air, kalau buang air kata dehydration, so dekat sini tambah air, maka proses dia adalah hydration. Saya terlupa proses yang bawah tadi, FAD tu. So ni adalah proses oxidation, right? Proses oxidation. So now dah tambah air, barulah yang fumarate ni dia jadi comel sikit, dia jadi baik sikit, dia jadi malate. Okay, dia jadi melati ataupun dia lelaki yang lebih handsome yang berjaya mengawal kemarahan dia, malate. Okay, so malate ni nanti dia akan jadi oxaloacetate. So apa cara saya ingat? Saya nampak dia ada perkataan oxalo. Ox kan, oxidizing lagi sekali berlaku. Okay, oxidation. So oxidation berlaku by whom? Kita boleh guna FAD ataupun NAD. FAD apparently guna sekali je waktu kat fumarate ni. So dekat sini yang akan guna adalah NAD+. So NAD+ akan jadi NADH plus H+. Lepas tu, cycle tu go on lagi sekali as long as there is acetyl coenzyme A. So this is what happened in Krebs cycle. So sekali lagi kita try, daripada pyruvate, link reaction will occur whereby the
pyruvate will undergo oxidative decarboxylation, where it removes carbon dioxide and oxidized by NAD+. NAD+ will reduce to NADH plus H+, and coenzyme A is being fixed to form acetyl coenzyme A. The acetyl coenzyme A will undergo process condensation by displacing coenzyme A with oxaloacetate to form citrate. The citrate will undergo process known as isomerization, where water is being removed and added to form isocitrate. Isocitrate will undergo the process oxidative decarboxylation, where it is being oxidized by NAD+. NAD+ will be reduced to NADH plus H+. Carbon dioxide is being released to form alpha ketoglutarate. The alpha ketoglutarate is being alpha ketoglutarate will undergo oxidative decarboxylation, where carbon dioxide will be removed, where one carbon is being removed in form of carbon dioxide. NAD+ oxidizes the compound. NAD+ will be reduced to NADH plus H+, and coenzyme is being fixed to form 4-carbon succinyl coenzyme A. Succinyl coenzyme A will undergo a process known as substrate level phosphorylation, where coenzyme A will be displaced by phosphate inorganic. GDP will be phosphorylated into GTP. The phosphate will then pass to ADP, where ADP will be phosphorylated into ATP. Succinyl coenzyme A will form succinate. Succinate will undergo the process oxidation, where FAD oxidizes succinate to form fumarate. FAD reduced to FADH2. Fumarate undergo the process known as hydration, where it adds waters to form malate. Malate will undergo the process oxidation, where it is oxidized to form oxaloacetate by NAD+. NAD+ will be reduced to NADH plus H+. The cycle will begin again. Right. So the question is, final question is, how many NADH produced? How many have FADH produced per pyruvate? Okay, so NADH, try cari kejap. NADH berapa banyak? Kita cari sama-sama lah. Hijau. Okay, so saya nampak satu dekat sini. Saya nampak lagi satu dekat sini. Dan last sekali dekat sini. So, jawapan saya adalah 3. Kalau saya silap, bagi tahu, okay? Next one, FAD pula. So, saya nampak FAD satu je tadi. Kan? Kita dapat kat sini, FADH2. Okay, FADH2. So, satu saja. Kalau dia tanya per glucose, okay, berapa banyak agak-agaknya? Okay, good. Ada 6, ini ada 2. Kenapa? Sebab kita kena darabkan 2 because we have 2 pyruvate for each glucose. So that's it guys. Thank you for listening. Nanti kita tengok electron transport chain pula, di mana kita akan bawa semua NADH dan FADH daripada glycolysis dan link reaction dan Krebs cycle into the electron transport chain. Okay, thank you.